Salah satu daripada tugasan kami di bahagian Geospasial Pertahanan adalah untuk melakukan penggambaran udara kebiasaannya pada waktu bencana alam lah di Malaysia, terutamanya bencana banjir. Kami akan menggunakan DJI Matrix 300 ATK dan juga Phantom 4 Pro ATK untuk melakukan pemetaan 2D dan juga 3D. Daripada data-data tersebut, kami boleh melakukan pelbagai analisis, terutamanya untuk membantu pasukan-pasukan penyelamat untuk melakukan operasi-operasi penyelamat. Kenapa kami memilih DJI Matrix 300 ATK? Dia mempunyai payload P1 yang mempunyai resolusi kamera 48 megapiksel untuk menghasilkan data foto ataupun data pemetaan yang beresolusi tinggi. Jadi dari segi aspek penerbangan dan juga keselamatan, kami boleh terbang tinggi, dan untuk mengelakkan kawasan-kawasan yang residential yang mempunyai apartmen dan juga kondominium, jadi kami boleh terbang tinggi dan menghasilkan data yang beresolusi tinggi. DJI Matrix 300 ATK dilengkapi dengan base station ATK, di mana semasa penerbangan, data-data penerbangan telah dibetulkan secara real time merujuk kepada server network ATK Net Japan. Kami tidak perlu menggunakan kaedah ground control point ataupun GCP yang akan mungkin memakan masa, dan juga kemungkinan kawasan bencana tersebut tidak boleh diakses. Jadi kita boleh eliminate proses untuk pewujudan GCP dan juga terus menggunakan base station ATK dalam DJI Matrix 300. Di samping itu, DJI Matrix 300 juga berkeupayaan untuk terbang semasa berlakunya hujan. Jadi kebiasaannya bila berlaku bencana seperti banjir, kami ditugaskan untuk juga terbang semasa dalam keadaan hujan. Jadi advantage yang ada pada DJI Matrix 300 itu sendiri membantu kami dari segi operation penerbangan kami.